Monstruos. ¿Cómo se llama ese Gastón? Dudu hoto bad. Ide anena dudu bahutu. Ne. Harta harta kita nak bayar kan? Nampak ni ber? Hey, lagi ker, pilihan. Kamu sini ber? Ini ber, ini ber. Buah buah. Sini sini. Ada ker? Kita, obat tak kita, mungkin hari. Ini hati ni. Oh, hati kita ni mana? Hey, hari le. Baris, baris, baris. Hite, hite seruan kita.
Kau pergi mana?